Hari ini 21 Ogos sesi latihan bagi pemain-pemain pasukan Kelantan sebelum berangkat ke Shah Alam untuk bertemu ATM bagi perlawanan ketiga kumpulan C di Stadium Shah Alam pada 23 Ogos ini. Seperti yang kita tahu, kedua-dua pasukan Kelantan dan ATM merupakan finalis Piala Malaysia 2012 di mana Kelantan telah pun menjadi johan pada ketika itu. Dan apa yang boleh kita lihat, penyudahan pasukan ATM di Liga Super tidak berapa menarik. Namun untuk beberapa perlawanan sebelum ini, ATM bermain dengan agak baik apabila berjaya mengikat JDT Seri tanpa jaringan di Stadium Larkin. Kembalinya Pia dan Brandon Gunn semestinya memberikan impak positif kepada pasukan Kelantan, terutamanya apabila menang dengan pasukan Pulau Pinang selepas lepas. Penyerang Kelantan Khairul Izwan Rosli yang tersisih pada perlawanan lepas kerana kecederaan kembali berlatih bersama pasukan dan dijangka akan berada dalam senarai 18 pemain ke Shah Alam. Kehadiran pemain import Muhammad Syauqi yang baru pulang dari Mesir memberi lebih pilihan kepada Boteng di bahagian tengah pasukan. Pada perlawanan-perlawanan yang lepas, Kelantan sememangnya mempunyai rekod yang lebih cemerlang dengan memenangi beberapa perlawanan Liga Super menentang ATM. Walaupun dengan ketiadaan pemain-pemain tonggak pasukan ATM seperti K. Ruben, Amir Rizwan Taj dan juga Marlon, namun kita tidak boleh memandang rendah terhadap pasukan ATM kerana pasukan tersebut sememangnya dikatakan sering memberi masalah kepada pasukan lain. Apa yang perlu kita titik beratkan juga mengenai pasukan ATM ini adalah bagaimana ketua jurulatih ATM B. Satya Nathan, iaitu bekas ketua jurulatih pasukan Kelantan satu ketika dahulu, bijak mengatur taktikal pemain-pemain beliau dalam apa jua keadaan. ATM ni bukanlah satu pasukan yang mudah untuk ditewaskan. Mereka ada ramai pemain yang berpengalaman, ditambah pula dengan kebijaksanaan pengendali mereka. B. Satya Nathan merencanakan perancangan yang dengan tipu muslihat yang cukup baik dan mampu merangkap Kelantan sekiranya kita tidak berwaspada dengan keupayaan pasukan mereka. Apa yang paling penting sekarang ni, Kelantan perlu memperkemaskan bahagian pertahanan di mana kita lihat bahagian pertahanan sedikit longgar. Sebahagian Kelantan ini tidaklah menghampakan sangat walaupun mempamerkan pemain yang kurang konsisten, tetapi masih mampu memberikan saingan kepada Johor. Kita kalah satu gol di Larkin, satu keputusan yang boleh dianggap kita kalah dengan cara yang bermaruah. Dan menentang Pulau Pinang hari itu, walaupun kelihatan persembahan tu kurang konsisten, tapi masih mampu mencatat kemenangan. Dan diharapkan bertemu ATM ini rasanya harap tuah itu berpihak kepada pasukan Kelantan. Saya rasa lawan tentu mungkin berang. Dengan adanya pemain-pemain pasukan ATM yang sentiasa memberi masalah kepada benteng pertahanan pasukan lawan seperti Christy Jayasilan, Venus Elfi dan Bruno Martelletto, sudah semestinya tidak boleh dipandang enteng oleh pasukan Kelantan. And we realize that ATM is not a straightforward team. Changes formation very easy from 5-3-2 to 3-5-2 to 4-3-4-3 and at times even to 4-4-2. So a lot of work for me in the last 2 days, but I can say I'm pleased with the way things have gone so far. The boys are looking forward to it. Confidence is good. If we go by the way we've been playing the last two games, again I look forward to a very good performance by Kelantan. I'm happy, obviously you've all seen it, that Muhammad Syauqi is back. And that's why I kept saying that until he's here, I can't give you more news regarding the situation. Now he's here. He's been able to solve the family issue temporarily. And the beauty of him being here is that I can also now push Badri more forward to be more attacking and give him more free role with solid Syauqi back, which is good news for us.
Kemenangan mengatasi Penang Sabtu lepas meletakkan Kelantan kembali berada di landasan yang tepat untuk memberikan saingan kepada JDT yang berada di kedudukan teratas kumpulan C. Dan kita berharap Kelantan dapat mengutip mata lebih apabila bertemu ATM pada Sabtu ini. Mia Ibrahim melaporkan dari Stadium Sultan Mohamad IV untuk TRW TV.